Kemudian hadis yang ketiga, An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qila ya Rasulullah ayyu julasa'ina khair qala man dhakkarakumullahu ru'yatuhu wa zada fi ilmikum mantiquhu wa dhakkarakum bil akhirati amaluhu. Rawahu Abu Ya'la. Diriwayatkan daripada Ibnu Abbas bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Qila ya Rasulullah, wahai Rasulullah, siapakah teman duduk yang paling baik?" Siapa teman duduk tadi? Teman duduk soleh, pilihlah sahabat. Tapi siapa sahabat yang paling baik ni? Sahabat baik banyak, tapi yang paling baik ni, yang best itu ada tiga ciri. Ya, ada tiga ciri. Yang pertama adalah orang yang jika di sini ada yang terlepas ni. Jika kamu melihatnya dapat mengingatkanmu kepada Allah. Kita pandang wajah dia, kita pandang dia, kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Hati ni dah tergerak untuk berzikir. Ulama-ulama, para wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala, ahli zikir itu, kalau kita tengok subhanallah, kita tengok je, kita subhanallah, la ilaha illallah. Itu baru kita tengok dia, belum lagi kita duduk, belum lagi kita dengar kalam-kalamnya, ya. Maka itu yang pertama, orang yang jika kamu melihatnya dapat mengingatkanmu kepada Allah. Maknanya apa? Melihatnya, hal dia itu dapat menggerakkan hati kita untuk berzikir dan untuk mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini adalah orang-orang soleh yang banyak berzikir, ya, ahlu zikir ini. Kenapa? Kerana zikir itu adalah cahaya yang apabila cahaya itu kuat di dalam hati, maka dia akan terpancar kepada seluruh anggota. Sehingga orang memandang dia itu dah cahaya. Apalagi orang yang hati dia punya kesiapan untuk melihat cahaya itu, begitu dia tengok orang tu, dia akan tergetar hati dia untuk berzikir subhanallah, la ilaha illallah. Ya, dan Syekh Abdul Fattah Abu Udah itu di dalam kitab tahqiqnya, kitab Bughiyatul Mustarsyidin, dia sebutkan contoh ulama-ulama dahulu, ulama-ulama salaf yang apabila dia keluar daripada rumahnya itu, orang yang semua tengok dia kata subhanallah, la ilaha illallah, subhanallah, la ilaha, terus bertasbih, terus la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya, maka ini adalah orang yang terbaik untuk kita. Maknanya apa? Baru melihatnya saja dapat mengingatkan kita kepada Allah. Dan mengingat kepada Allah itu adalah amalan yang paling baik. Tak ada amal yang lebih mulia daripada mengingati Allah, daripada berzikir kepada Allah. Oleh sebab itu semua ibadah-ibadah itu tujuannya adalah supaya kita ingat kepada Allah. Ya, bahkan solat pun tujuannya adalah supaya kita berzikir. Aqimus solata li dzikri. Jadi Allah perintahkan kita untuk mendirikan solat itu supaya kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, maka orang yang terbaik yang menjadi teman duduk kita, yang kita duduk bersamanya, ya, istifadah daripadanya, adalah orang yang apabila kita pandang dapat mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pandang dia itu menggerakkan hati kita, mendorong hati kita untuk mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Coba kalau kita tengok ahlu maksiat yang banyak dosa dan lain sebagainya, baru kita tengok saja kita dah kata apa, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dah ingat syaitan, ya. Jadi beza, ya, kalau kita ni tengok orang subhanallah, ya. Jadi kita akan melihat pada diri mereka itu akhlak-akhlak, bahkan tengok macam malaikat subhanallah ni, macam malaikat berjalan di muka bumi ni subhanallah, ya. Ciri yang kedua, wazada fi ilmikum mantiqhu. Ucapannya dapat menambah ilmumu. Kalau tadi kita pandang hati ni tergerak untuk berzikir. Yang kedua, kita dengar kalamnya, ilmu kita bertambah. Ya. Maka sifat ni ada pada ulama. Ya. Ulama yang memang ya kalam dia pasti adalah ilmu, sebab para ulama itu dia akan pertimbangkan setiap ucapannya itu tak akan dia ucapkan kecuali dengan hikmah, dengan pertimbangan apakah betul ke tak betul dan lain sebagainya, ya.
Bukan macam kita ni cakap je tak tahu apa yang kita baik ke tak baik ke, bermanfaat ke tak bermanfaat, yang penting kita cakap. Kalau mereka kalau tak bermanfaat dia diam. Jika bermanfaat dia ucapkan. Sebab dia hadirkan Raqib Atid itu yang tak ada satu huruf pun tak akan ada yang terlepas, semua tertulis. Bahkan suara kita dalam tidur itu pun tertulis tu. Tertulis. Kemudian nanti akan dipilih mana ucapan yang baik, mana yang tak baik, mana yang sia-sia, itu akan ditimbang kemudian nanti di hari kiamat tu. Maka para ulama ni yang dimaksud adalah bukan orang yang hanya sekadar banyak ilmu. Jadi yang dimaksud dengan ulama itu bukan orang yang banyak ilmu, banyak hafaz ilmu, bahkan bukan banyak hafaz Al-Quran. Yang dinamakan dengan ulama itu adalah yang mengamalkan ilmunya, iaitu apa? Amal dia sama dengan ucapan dia. Sebab ramai orang ucapannya macam ni, perbuatannya macam ucapannya seperti malaikat, perbuatannya seperti syaitan. Jadi orang nanti nak ikut yang mana? Nak ikut syaitannya ke malaikatnya? Jadi ulama itu mesti ucapan dan perbuatannya sama. Ucapannya dan perbuatannya sama. Oleh sebab tu Imam Malik mengatakan laisal ilmu bi kasratir riwayah walakinnal ilm bima umil. Ilmu itu bukan dengan banyaknya riwayat, dengan bukan banyaknya hafazan, tetapi ilmu itu adalah yang diamalkan. Ilmu itu adalah yang diamalkan. Sebab ilmu yang tak diamalkan tu maknanya nothing. Sama seperti lampu ni. Bila kita katakan ada lampu ni, kalau dia menyala, kalau dia ada kalau kita switch on, kalau tak switch on, tak ada, gelap, ada lampu tapi tak ada cahaya, dia macam tak ada. Maka ilmu tu adalah cahaya. Dia dikatakan ilmu apabila dia bercahaya, maknanya cahayanya itu adalah amal. Maka orang inilah yang apabila dia duduk tu akan mendapatkan ilmu kepada duduk dengan dia, kita dengar kalamnya, itu akan menambahkan ilmu kepada kita, maknanya akan memberikan cahaya ke dalam hati kita yang akan menuntun, yang akan memberikan petunjuk kepada kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang dimaksud dengan ilmu ni adalah yang membawa kita mendekatkan diri kepada Allah. Tapi jika ilmu tu menjauhkan kita daripada Allah, itu bukan ilmu. Man izdada, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man izdada ilman walam yazdad hudan, barang siapa yang ilmunya bertambah tapi petunjuk tak bertambah, maknanya tak makin dekat kepada Allah, lam yazdad minallahi illa bu'da. Maknanya apa? Ilmu itu makin menjauhkan dia daripada Allah. Maka itu bukan ilmu, kata Rasulullah. Itu yang kedua. Jadi ucapannya dapat menambah ilmumu. Ini ciri ini ada pada ulama, daripada orang-orang yang soleh. Sekali lagi, ulama itu adalah yang mengamalkan ilmunya. Sebab jika yang dimaksud dengan ulama itu adalah yang banyak menghafaz ilmu, maka Google tu lebih alim lagi daripada kita. Dialah ulama yang sebenar. So apa kita tanya dia boleh jawab. Apa kita cari ada semua di sana. Tapi tak boleh dikatakan ulama. Bahkan tuntut ilmu daripada Google pun tak boleh. Kecuali kita punya asas yang kuat untuk menambah wawasan, saqafah, bukan untuk cari ilmu. Maka ilmu itu adalah yang diambil daripada pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ulama. Baik. Kemudian yang ketiga, wa dzakkarakum bil akhirati amaluhu. Kemudian ciri yang ketiga adalah amalnya dapat mengingatkanmu kepada akhirat. Kita tengok amalnya, subhanallah, kita teringat akhirat. Sebab apa? Sebab amal mereka semuanya adalah amal akhirat. Buat tengok duduk dengan ahli dunia yang memang pikiran dia tu hanya makan, minum, duit saja. Apa yang akan kita dapati? Pasti kita akan semakin mencintai dunia ini dan melupakan
melupakan akhirat. Tapi duduk dengan orang-orang yang memang amal dia adalah amal akhirat, itu akan mengingatkan kita kepada akhirat. Macam mana amal siapa? Amal orang yang amal, apakah maksudnya di sini adalah orang yang tengok solatnya, baca Qurannya? Bukan, tu amal ni mencukup semua amal aktiviti kita di dalam kehidupan tu. Ya. Makannya pun dapat mengingatkan kita kepada akhirat. Sebab apa? Sebab bagi dia tu tak ada amal dunia lagi dah. Tak ada amal dunia. Semuanya amal akhirat. Dia makan, dia tidur pun, dia kerja pun, pergi ke ladang ke sawah, itu semuanya adalah ibadah. Jika dia niatkan sebagai ibadah, ya. Jadi sehingga cara makannya pun cara yang dah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Sehingga kita akan melihat, ya, akan teringat kepada akhirat, ya. Ya, artinya mereka ini adalah orang-orang yang dah boleh merubah semua amal dia, aktiviti hidup dia untuk menjadi amal akhirat. Ya. Makan sama seperti kita, tak ada beza. Ya, bahkan makan sama, minum sama, tidur sama, bekerja sama, berniaga sama, tak ada beza. Tetapi ada di balik tu semua yang membezakan, iaitu apa? Bahawa mereka berbuat tu dengan niat ibadah. Ya, sebab apa? Makan. Ya, kalau kita makan, ya, yang penting perut kenyang, dah selesai urusan dah. Ya, bahkan doa pun lupa, sebelum makan pun doa lupa, lepas makan pun doa lupa. Ya, jadi yang penting perut kenyang, dah habis urusan. Kalau mereka tak, ya, semuanya pertimbangannya adalah untuk ibadah. Jadi setiap makan tu dia kata, kalau tak makan, manusia ni dia ada jasad ni perlu pada makan, dan kita beribadah tu dengan jasad kita, ya. Roh tu beribadah dengan jasad. Kalau jasad ni tak dibagi macam kereta, tak dibagi minyak, boleh jalan tak? Tak boleh. Maka jasad ni tak dibagi makan minum, tak boleh beribadah. Ya, cubalah kalau nak solat, aku tak nak makan, aku nak beribadah je. Ya, lepas tu 2 hari tak makan, boleh tak datang ke masjid? Boleh tak nak berdiri untuk solat tu? Tak boleh. Lutut bergetar, nak runtuh, perut pun dah. Lepas tu Allahu Akbar, boleh tak nak khusuk kata Allah? Mulut mungkin kata Allahu Akbar, tapi hati mengatakan ayam bakar. Hati dia sebab bayang dah lapar tu tak boleh kita nak halau. Jadi dia niatkan apa? Aku makan supaya boleh ibadah, makan supaya boleh pergi cari nafkah, makan supaya boleh bantu orang lain, makan supaya boleh kerja dan lain. Maka semuanya akan menjadi ibadah. Bahkan setiap butir nasi yang kita makan tu jadi pahala. Subhanallah, pahala semua kebaikan. Ya, minum pun demikian. Ya, tidur pun demikian. Jadi tak ada hidup kita tu yang sia-sia. Semuanya menjadi ibadah. Sebab tidur ni seperti yang selalu kita katakan, tidur ni mengambil masa paling banyak dalam hidup kita. Ya, berapa jam tidur tu? 8 jam. 8 jam dalam sehari. Belum lagi tidur yang tidur lain. Tidur malam je dan 8 jam. 8 jam. Kalau kita hidup dalam sehari itu 24 jam, maknanya apa? Sepertiga daripada hari kita tu dah habis dalam maknanya kalau kita hidup 60 tahun, berapa tahun kita tidur? 20 tahun kita tidur. Ya Allah, ni kalau terus menerus ni dah jadi Ashabul Kahfi dah. Ya lah, 20 tahun. Sebab maknanya apa? 20 tahun hidup kita hilang dalam tidur. Ya Allah, belum lagi nanti kerja-kerja yang lain, artinya perbuatan-perbuatan yang lain tak ada makna dah. Ya, ibadah solat kita tu berapa jam dalam satu hari? Tak lebih daripada 1 jam. Zikir berapa jam? Wirid hanya 5 minit, 10 minit dah selesai dah. Lepas tu apa? Habis. Nah, maka orang yang beriman itu kayis. Kayis tu dia bijak. Ya.
Sehingga dalam setiap amalnya itu dia nak dapatkan kebaikan. Tak nak semua hidup dia sia-sia. Oleh sebab itu orang yang bijak berniaga itu apa? Setiap minit dia itu duit. Ya, tak boleh terlambat dan lain. Oleh sebab itu terlambat flight tu bagi dia musibah besar. Sebab apa? Sebab boleh rugi jutaan, ya. Orang yang beriman pun demikian. Yang kayis, yang bijak tu, dia tak nak ada waktu dia yang terbuang sia-sia. Ya, jadi semua tu mesti mendatangkan pahala. Ya, bahkan tidur yang menurut orang tu adalah rutiniti yang tak ada makna, dia mesti dapat pahala. Cara dia apa? Niat. Allah dah kata apa? Rasulullah SAW, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya maknanya yang seseorang akan mendapatkan apa yang dia niatkan daripada amalnya. Tidur memang dia adalah perbuatan tuntutan jasad kita, tapi boleh diniatkan untuk beribadah. Seperti makan tadi, boleh tak kita beribadah kalau tak makan? Kalau tak tidur? Tak boleh juga. Kalau mengantuk, kita nak beristighfar ataupun kita nak solat, mestinya kita baca Al-Fatihah. Ya, ternyata baca qasidah pula. Sebab apa? Sebab tak sedar. Tak sedar. Baca Al-Fatihah, baca qasidah. Sebab apa? Tak sedar. Dah mengantuk sangat. Ya, maka mesti tidur. Maka kerana tidur ni adalah sesuatu yang mesti dilakukan, baik aku niatkan supaya apa? Niat tidur supaya nanti boleh solat, ya, boleh kerja juga. Kalau tak tidur, kerja pun tak boleh. Ya, datang office terus tidur. Datang bos terus marah. Ya, terus di off kan. Ini semua. Maka tidur mesti kita niatkan untuk beribadah, sehingga semua hidup kita tu benar-benar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya kan, kita boleh merealisasikan ubudiyah di dalam hidup kita. Sebab khalaqtul jinna wal insa itu maknanya beri dia hidup tu 24 jam. Maknanya 24 jam tu mesti menjadi ibadah. Macam mana? Ya, mungkin dengan jasad kita tak boleh, tapi dengan niat. Ya, dengan niat. Itulah sebab Rasulullah bersabda, niyatul mu'mini khairun min amali. Niat orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Sebab niat kebaikan dah dapat pahala walaupun tak dia buat. Tapi perbuatan tanpa niat tak dapat apa. Tak dapat apa kalau tak ada niat. Maka kita niatkan, kita berbuat, kita bersedekah, kita bagi orang, kita niat, aku niatkan lillah. Supaya Allah bagi kita pahala. Tapi kalau kita tak ada niat, bagi je, tak ada. Sebab apa? Innamal a'malu binniyat. Ya, jadi yang akan menentukan dia diterima ke tidak diterima itu adalah niat. Kalau tak niat, itu maknanya niat itu maknanya kita menginginkan amal tu. Ya, tapi kalau tak ada niat, maknanya kita tak nak. Ya, sama seperti gerakan yang tak ada kita inginkan tu. Nah, maka sehingga semua tidur kita ibadah. Oleh sebab tu Abul Hasan Asy-Syadzili itu dia kata apa? Dia kalau dia nak tidur tu, dia kata kepada murid-muridnya, tolong kalau aku berada dalam wirid tidurku, wirid tidur kata dia. Kalau aku berada dalam wirid tidurku, jangan ada yang kejutkan aku. Jangan ada yang kejutkan. Sebab sebab berasa dalam wirid. Wirid itu maknanya bukan kata Ustaz Luqman tidur tu ibadah, jom kita tidur 24 jam. Bukan macam tu. Maknanya apa? Wirid itu maknanya ada masa-masa tertentu. Kita berikan dia time ni untuk tidur, time ni untuk makan, time ni untuk bersama keluarga, time ni untuk pergi ke masjid untuk solat dan lain sebagainya. Itu namanya wirid wazifatul waqti. Nah, maka orang inilah yang kalau kita lihat subhanallah, hingga dalam kita boleh lihat ya, orang-orang yang hatinya seperti ini, dalam dia berada di office pun, berada di mana pun, kita boleh tengok ya, dia macam ada aura lah ya, kita tengok ni subhanallah, ada menggetarkan hati kita yang mengingatkan kita kepada akhirat ni. Nah, maka ini adalah 3 ciri orang yang terbaik. Ya, orang yang terbaik yang mesti kita cari dan duduk bersamanya, ya, istifadah kepadanya, ya, kerana tiga amalan ni iaitu apa? Berzikir, berilmu, ya, dan beramal. Ya, zikir, ilmu, amal ini adalah jalan utama menuju Allah Subhanahu wa taala. Baik, okay. Itu ciri orang yang paling baik
yang menjadi sahabat ke, yang menjadi teman duduk ke, yang kita duduk kepadanya, istifadah daripadanya, ya, dan seterusnya.